Assalamualaikum. Datang kepada pameran warisan sudir. Asia No. 1 performer di Fahrenheit. Bermula 12 Ogos hingga 30 September. Waktu dia pukul 9 pagi hingga 10 malam. Fahrenheit 88 Mall, Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Semua koleksi barangan boleh faham Datuk Sudirman Haji Asyar ada di sini. Bolehlah lihat di pameran ni berbagai koleksi beliau. Assalamualaikum.